Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Rusydi Syarif. Baiklah perantau semua, apa kabar? Semoga kita selalu sehat ya, selalu semangat, selalu dimurahkan rezeki, urusan kita dilancarkan, dan apapun aktiviti kita, apapun kegiatan kita selalu dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini berkenaan dengan sebuah video yang mana judulnya itu 10 bangunan pencakar langit tinggi di Malaysia dalam pembinaan. Ketika kita dengar pembinaan pembangunan di Malaysia, bagi yang pernah datang ke Malaysia, apakah sekali, dua kali atau sering, kita pasti takjub, kita pasti heran ya. Kenapa di Malaysia ini kalau di bidang pembangunan, di bidang pembinaan ini cepat selesai, cepat terbina, cepat dibangun. Bagi penonton yang pernah datang ke Malaysia atau selalu datang ke Malaysia pasti merasakan ini ya. Jadi sekarang ini berkenaan dengan video ini 10 bangunan pencakar langit tinggi di Malaysia dalam pembinaan. Semakin banyak nanti bangunan tinggi di Malaysia ini ya. Belum lagi dengan KLCC, belum lagi dengan Tun Razak Exchange. Dan sekarang kita lihat videonya bagaimana sebenarnya apa yang dibina, apa yang sedang dibina oleh Malaysia ini, apa yang sedang dibangun oleh Malaysia ini. Ini daripada channel YouTube Skycribers. Sama-sama kita subscribe channel YouTube ini. Dan sekarang kita lihat videonya. Tahukah anda Malaysia merupakan antara salah sebuah negara yang sangat agresif dalam pembinaan? Ya, sangat agresif, sangat cepat. Tahun 1998, sejarah baru tercipta apabila menara berkembang di lunas dinobatkan sebagai bangunan yang ingat. Lantas, ini menjadikan Malaysia sebagai negara pertama yang berjaya merampas dominasi Amerika Syarikat dalam pembangunan tinggi. Sekaligus, ini berarti Amerika yang pegang ya. Legasi itu diteruskan lagi dengan pembinaan beberapa pencakar langit baru yang akan menghiasi latar langit bandara ini. Hebat kami persembahkan kepada anda 10 pencakar langit di Malaysia yang sedang rancak dibina. Sebelum itu, jangan lupa subscribe channel Skycribers MY kerana setiap kali anda subscribe, seekor monyet dan akan ketawa dengan dia. Seekor monyet. 10. Okey. Artemontiara. Artemontiara adalah sebuah kediaman servis yang terdiri dari 3 menara dengan ketinggian yang berbeza. 3 menara. Menara tertingginya memiliki 52 tingkat dengan ketinggian sekitar 52 meter. Terletak di persiaran utama Kuala Lumpur dan berada di dalam lingkungan kawasan pelan pembangunan KL Metropolis. Artemontiara ini dibangunkan oleh pemaju tempatan Metro Group dan direktur S.P. Arkitek dari Singapura. Dia menawarkan konsep rekaan kediaman moden yang menerapkan gaya hidup Perancis dan tema retro yang selalunya hanya dijumpai pada private clubhouse. Anda mungkin bertanya-tanya apakah signifikan seni bina bangunan ini yang mempunyai corak antara gelung di sekeliling. Sekilas pandang, nampak macam karifan musim. Tetapi, ia sebenarnya adalah corak cap jari meneraju pada projek ini sendiri iaitu Encik Thomas Chan. Artemontiara dijangka siap pada tahun 2020 dan akan menjadi bangunan ke-34 tertinggi di Malaysia. Bermakna tengah dibina dan hampir selesai ya. Affin Bank TRX adalah sebuah bangunan pejabat grade A 47 tingkat dengan ketinggian 233 meter. Ia sedang rancang di atas tapak 1.25 ekar di kawasan pembangunan Tun Razak Exchange. Sekitar situ. Ia akan menempatkan ibu pejabat baru bagi Affin Bank. Lokasi bangunan ini sangat strategik kerana ia terletak di dalam kawasan pembangunan TRX yang akan menjadi pusat kewangan dan komersial yang terbesar di Malaysia. Ada menara yang tinggi dekat situ ya. Rekaan Affin Bank TRX yang berkhasan biru ini mencerminkan imej dan misi Affin Bank selaku entiti perbankan tanpa sempadan. Kedudukannya yang bersebelahan Menara Exchange 106 membuatkan ia mudah dilihat melalui jalan Tun Razak dan Lebuh Raya Max daripada KLIA. Affin Bank TRX dijangka siap pada akhir 2020 dan akan menjadi bangunan ke-31 tertinggi di Malaysia. 31 tertinggi di Malaysia. Setia Residences. Setia Residences adalah menara kediaman yang terdiri daripada 2 menara dengan 47 tingkat dan 35 tingkat. Menara 47 tingkat itu berketinggian 233.8 meter. Ia merupakan projek kediaman pertama untuk projek fasa 1 pembangunan bercampur di Tokara City BBCC. Oh, di sini. Tengah-tengah pusat bandaraya Kuala Lumpur, di atas bekas tapak penjara kudu yang telah tumbang menyembabuni pada 2012. Hancur dah waktu itu. Ia dibangunkan dengan usaha sama Buda Onyx Berhad, Eco World Development Group Berhad dan kumpulan wang simpanan pekerja KWSP. Setia Residences menyediakan 666 perpaduan servis dengan berbagai kemudahan dan yang ini menarik kepada penghuninya. Rekaan bangunan ini dihasilkan oleh Cili Bia Arkitek Sendirian Berhad yang mendapat inspirasi daripada tangan kertas tradisional Jepun. Setia Residences dan projek fasa 1 BBCC dijaga siap pada 2021 dan akan menjadi bangunan ke-29 tertinggi di Malaysia. Tahun depan. Nomor 7. Permata Sapura. Permata Sapura adalah 91 KLCC yang adalah sebuah projek pembangunan bercampur yang menempatkan pejabat, pusat konvensi dan podium berucitan. Bangunan yang memperkirakan ini berketinggian 252.5 meter. Projek ini adalah usaha sama Sapura Resources Berhad dengan KLCC Holdings Sendirian Berhad. Permata Sapura ini terletak di dalam perkarangan KLCC dan ia direka khas untuk diintegrasikan dengan Kuala Lumpur Convention Centre yang sedia ada. Ia akan menjadi antara pusat convention yang paling canggih di Asia Timur. Seni bina menara kaca yang elegan dan mewah ini direka oleh arkitek dari Amerika Syarikat. Mereka bentuknya dihilangkan sempena bentuk Gunung Kinabalu yang merupakan gunung tertinggi di Malaysia dan di Asia Tenggara. Ia dijaga siap pada 2021 dan akan menjadi bangunan ke-20 di Malaysia. Ke-20 tertinggi. Dahsyat. Yang ke-6, Konley merangkumi 3 menara yang mempunyai ketinggian berbeza dengan 57, 68 dan 72 tingkat. Menara tertingginya berketinggian 308 meter. Ia terletak di dalam Konley Kuala Lumpur dan dibangunkan oleh pemaju tempatan KSK Land. Ia berberanan sebagai kompleks yang menempatkan pusat membeli benar, sebuah menara hotel Kempinski dan buah menara kediaman UK. Menara kediaman? Bukan panik dan huru-hara di kalangan netizen dan penduduk setempat suatu ketika dahulu apabila gambar bangunan ini yang masih dalam pembinaan tular di media sosial kerana ramai menyangka bangunan ini mahu runtuh. Padahal, ia sememangnya adalah rekaan bangunan itu sendiri dengan struktur yang condong dan membengkok jika dilihat dari sudut-sudut tertentu. Menurut arkiteknya Hud Bakar dari RSP Arkitek Sendirian Berhad, rekaan itu diambil sempena karakter tulisan Cina nombor 8 yang berbentuk seperti 2 garisan lengkung yang merapat. Nombor 8 dianggap sebagai nombor bertuah dalam budaya masyarakat Cina. Bentuk spiral 2 menara yang merapat ini juga mengambil ilham daripada konsep yin dan yang membawa maksud keseimbangan. Apabila siap pada akhir 2020, ia akan menjadi bangunan ke-11 tertinggi di Malaysia selain menjadi bangunan kediaman berkembang spiral yang tertinggi di dunia. M101 Skyview. Mungkin ini adalah antara binaan yang paling ikonik yang pernah muncul di Malaysia di planet bumi ini. Ia kerana bangunan ini menampilkan sesuatu yang tidak pernah dibuat sebelum ini, iaitu roda feris diletakkan di atas sebuah bangunan pencakar langit setinggi 220 meter. Lantas menjadikannya sebagai roda feris pertama di dunia yang terletak jauh di udara. Selain itu, permainan ini seperti 60 meter ini ditampilkan dengan skrin LED berdefinisi hanya tampilan saja dari jarak jauh. Atau ada orang tempat main. Roda feris ini tidaklah bersendirian kerana ia diapit oleh 2 buah bangunan berkembang 78 tingkat dengan ketinggian 316.6 meter. Jam sahaja mungkin. Ia bakal berdiri megah di lorong Buda Kampung Baru Kuala Lumpur dan pastinya akan menjadi salah satu tarikan ikonik di kawasan sekitar KLCC. Secara keseluruhan, ia adalah projek semua dalam satu di mana ia juga menempatkan kediaman, pejabat serta pusat membeli belah Sky Mall di tingkat 48 hingga ke tingkat 52 menjadikannya sebagai pusat membeli belah tertinggi di dunia. Ia juga menawarkan hotel planet Hollywood yang berkembang di Asia. Rekaan seni bina bangunan ini dihasilkan oleh arkitek tempatan Universitas Design Group dan konsepnya dihasilkan oleh Studio F.A. Porsche. Bentuknya adalah berdasarkan abjad M101. Skema warna yang digunakan iaitu merah dan hitam adalah simbol keberanian dan kelantangan. Namun, dengan warnanya yang gelap dan suram sebegitu, ia kelihatan tidak ubah seperti sebuah markas golongan penjahat dan supervillains di dalam filem-filem Hollywood. M101 Skyway bakal siap pada 2022 dan akan menjadi bangunan ke-9 tertinggi di Malaysia. 2 tahun lagi. Makin banyak yang sedang dibina sekarang ni. Ingat pula sebelum Star Wars. Wah nih, mau muncul ya langsung. IBN Mukim Bintang. Semua selain dari projek BBCC yang bakal mewarnai dan memeriahkan arsitektur Mukim Bintang yang selaku syurga membeli belah di ibu kota, sebuah lagi projek menara super tall bakal menghiasi latar langit di kawasan ini. Ia adalah IBN Mukim Bintang yang merupakan sebuah projek pembangunan bercampur yang menempatkan kediaman servis dan hotel 68 tingkat dengan ketinggian 330 meter. Lokasinya terletak di Jalan Berangan Kelantan yang berjarak hanya 300 meter dari pusat Komali Belah Pavilion dan 1 km dari Menara Berkembang Petronas. Memang menara-menara tinggi dekat KL ni. Usaha sama IBN Corp dan pemilik tanah KKH Pavilion Development Sendirian Berhad. Selebihnya menara ini dihasilkan oleh firma arkitek dari Singapura, Eco Arkitek S Private Limited, yang menawarkan 359 unit kediaman pintar dan 268 di hotel bertaraf 5 bintang. Selain itu, terdapat kolam renang infinity pada tingkat 51 menara ini. Lantas menjadikannya sebagai kolam renang infinity tertinggi di dunia pada ketinggian 250 meter. Tinggi tu. Kita pun di tempatnya agak tinggi, bertiga pun dah luar biasa. Di Singapura yang berketinggian 200 meter. IBN Mukim Bintang dijangka beroperasi sepenuhnya pada Oktober 2023 dan bakal menjadi bangunan ke-8 tertinggi dan menara kediaman yang tertinggi di Malaysia. 3. Dahsyat ni. Menara Oksi. Lagi-lagi semakin tinggi nanti ni. Menara Oksi yang terletak di Jalan Ampang merupakan sebuah projek bangunan bercampur yang terdiri dari 3 menara dengan ketinggian berbeza dengan 29, 49 dan 79 tingkat. Semakin tinggi. Menara 79 dekat je berada sisi. Ampang dari sisi pun di Ampang kan. Ia merangkumi hotel 5 bintang Cemaira, kediaman servis Cemaira dan Sosa Hotel, pejabat kredit dan podium peruncitan. Dahsyat terbaiklah Malaysia. Eco World Limited yang berasal dari Singapura, perikaannya mula dihasilkan oleh arkitek tempatan Universitas Design Group. Ramai yang arkitek tempatan. Rasanya diinspirasikan daripada motif telunan soket tradisional Malaysia. Terdapat 2 dek langit disediakan untuk mereka yang mendiami menara ini dan terdapat juga 2 dek langit yang boleh dikunjungi oleh orang awam pada atas punggung 2 menara. Ia dijangka siap pada suku ketiga 2022 dan bakal menjadi bangunan ke-7 tertinggi di Malaysia. 2022 juga, ramai. 2. Coronation Square merupakan sebuah projek bercutanda ikonik di selatan tanah air yang bertujuan untuk mentransformasikan Johor Bahru sebagai sebuah bandar metropolis. Ia adalah komponen utama kepada Ibrahim International Business District (IIBD) yang bakal menjadi segitiga emas Johor Bahru selain menjadi pusat perdagangan bertaraf dunia. Projek pembangunan bercampur Coronation Square menempatkan 6 menara tinggi yang merangkumi suite perubatan, gelombang sepuri perkhidmatan, hotel, podium peruncitan serta sebuah menara pejabat 78 tingkat dengan ketinggian 370 meter. Lagi tinggi. Ia dibangunkan oleh Koronik Property Sendirian Berhad dan didirikan sempena pertabalan Sultan Ibrahim Sultan Iskandar sebagai Sultan Johor pada 23 Mac 2015 yang lalu. Coronation Square dijangka siap pada 2023 dan menara pejabat Coronation Square merupakan menara supertol pertama negara di luar bandaraya Kuala Lumpur dan bakal menjadi bangunan kelima tertinggi di Malaysia. 1. Merdeka 118. Merdeka 118 adalah sebuah menara bercutanda ikonik baru Malaysia dengan 118 tingkat dan ketinggian minimum 635 meter. Ia bakal menjadi bangunan tertinggi di Malaysia, tertinggi di Asia Tenggara dan kedua tertinggi di dunia, hanya di belakang Burj Khalifa Dubai. Ia juga bakal menyandang rekod sebagai bangunan pertama di Asia Tenggara yang mencapai 100 tingkat dan bangunan pertama dengan struktur ketinggian yang menjejak paras 600 meter. Dahsyat. Apa dia? Merdeka 118 ni TRX-nya. Projek Merdeka 118 ini adalah sebuah pembangunan bercampur yang menempatkan pejabat Grade A, hotel 5 bintang pakaian, kediaman dan pusat peruncitan. dibawakan oleh TNB Merdeka Ventures Sendirian Berhad, iaitu anak syarikat kepada Perfundaran Nasional Berhad TNB. Yang lain, menara ini berletak di antara Stadium Merdeka dan Stadium Negara. Antara tarikan utama pada Menara Merdeka 118 ini adalah elemen kaca yang membawa pengunjung bergerak naik ke paras setengah kilometer di udara sambil melihat suasana di luar. Di tingkat teratas, terdapat anjung hijau meningkat disediakan untuk pengunjung menikmati pemandangan 360 darjah di kota. Menara ini dibuat oleh arkitek dari Australia, Fender Gonzalez. Keunikan seni menara ini diterjemahkan melalui reka bentuknya yang mencerminkan imej ikonik almarhum Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj sewaktu beliau mengangkat tangan ke udara melakukan kalimat merdeka. Merdeka. Selain itu, elemen tradisional Melayu turut diterapkan melalui tapak asas menara ini yang berbentuk berlian yang diambil dari motif corak songket. Bentuk-bentuk segitiga pada fasad kristal menara ini pula melambangkan rakyat Malaysia dari pelbagai latar belakang yang bersatu dalam pembentukan aspirasi nasional. Sejak awal Mei 2020, Merdeka 118 sudah 50% siap dan telah mencapai 111 tingkat. Ia dijaga siap pada 2021 dan seterusnya merubah latar langit bandara ekonomi buat selama namanya. Selain daripada menara ini, terdapat beberapa lagi pencakar langit tinggi yang lain namun masih dalam proses perancangan. Antaranya ialah Fairmont Raffles KLCC, Menara Jiwa ICT Shah Alam, Menara Mercutanda BBCC, Menara Mercutanda Nazar di KL Metropolis dan Menara M. Semoga kita bertemu lagi di video yang seterusnya. Iya. Apa ni? Jadi di sini, geliat pembangunan di Malaysia ini sangat dahsyat. Saya ingat tadi bangunan-bangunan ini tengah dibangun atau masih dalam plan, dalam rencana macam itu. Rupanya sudah dalam pembinaan. Bahkan ada yang selesai tahun depan 2021, tahun 2022, ada yang selesai tahun 2023. Maknanya bangunan itu sekarang tengah dibangun. Mungkin ada yang dah 20%, 30%, bahkan tadi ada yang sudah 50%. Tahniah-tahniah kepada Malaysia. Salut-salut. Jadi sama-sama nampak oleh kita Malaysia tengah membangun untuk menjadi negara yang maju dipandang oleh dunia. Pada tahun 98 itu awalnya dipegang tertinggi di dunia oleh Amerika, tapi ketika KLCC dibangun menjadi tertinggi pula di dunia waktu itu ya. Sekarang Malaysia tengah membangun lagi bangunan-bangunan gedung-gedung yang tertinggi. Bahkan yang nombor 1 tadi akan menjadi bangunan nombor 2 tertinggi di dunia. Dahsyat. Okey penonton, bagaimana pendapat penonton tentang pembangunan di Malaysia ini? Apakah begitu cepat, sangat lancar atau mungkin bagaimana menurut penonton? Komen di bawah dan jangan lupa share video ini kepada yang lainnya supaya lebih ramai yang tahu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.